Tuan-tuan sekalian, kita sedia maklum bahawa sejak akhir-akhir ini, kita dihadap dengan seribu satu macam masalah, pelbagai isu cabaran bukan saja di peringkat dunia, malah dalam negara kita, malah berlaku di depan kita. Benarlah kata Nabi dalam satu hadis, pada akhir zaman, mereka yang bersabar, berpegang kepada Islam adalah seperti mereka yang menggenggam bara api. Kata Nabi lagi, Islam bermula sebagai asing, ghoriban yang dianggap asing dan ganjil, dan dia akan kembali sebagaimana permulaannya, dianggap asing dan ganjil, dan beruntunglah orang-orang yang dianggap ganjil. Dalam menghadapi siri ujian ini, kita perlu banyak bersabar Bersabar bukan berarti hadap sahaja tanpa berfikir atau berbuat apa-apa. Tetapi perlu teguh mempertahankan akidah dan keimanan. Kita berada pada akhir zaman yang kata Nabi orang yang berpegang kepada Islam dianggap pelik, ganjil dan terasing. Sedang orang yang mungka dilihat sebagai benar serta perlu dipertahankan. Yang mempertahankan itu termasuklah orang-orang Islam sendiri. Itulah yang membuat kita semakin hari semakin susah hati. Dalam perkara yang sedang melanda kita, ialah apabila orang buka Islam, cuba memaksa kita menerima nilai-nilai ajaran agama mereka. Mereka mahu kita kata ajaran agama aku, yakni Islam benar dan ajaran agama kamu pun benar. Itu yang sedang dipaksakan ke atas kita secara halus maupun terang-terangan. Apabila kita menolak, kita dianggap anti perpaduan, pelampau agama, anti keharmonian dan sebagainya. Kita dilihat sebagai ekstremis yang perlu dipencilkan. Akidah kita sebagai orang Islam tidak membenarkan perkara ini. Ayat 19 surah Ali Imran, Allah sudah menegaskan bahawa satu-satunya agama di sisinya hanyalah Islam. Kita tidak boleh sekali-kali mengatakan kepercayaan mengikut agama lain sebagai benar Walaupun pada asasnya agama-agama lain juga mendidik penganutnya melakukan perkara yang baik, mengikut hukum moral. Dari segi akidah hanya Islam yang benar. Itulah keyakinan kita dan ini bukanlah bermakna kita menghina agama lain. Tidak timbul isu penghinaan agama dalam konteks ini kerana kita berpegang atas ajaran agama kita. Pegangan kita sebagai orang Islam adalah berdasarkan wahyu Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini, kita tidak boleh berpegang pada logik akal atau pertimbangan hati. Namun itu bukanlah bermakna kita menghina pegangan agama lain. Kita tidak boleh menggadai akidah untuk menjaga hati kawan-kawan yang bukan Islam, tetapi untuk mengatakan agama saya betul agama kamu juga betul. Itu memang tidak dibolehkan. Walaupun mungkin nampak diri kita sendiri seperti tidak akan terjejas dengan perkara-perkara seperti ini. Tapi janganlah seperti kata orang putih, take things for granted. Jangan ambil mudah. Tuan-tuan dan puan-puan, hal ini hal teras atau perkara paling asas dalam agama. Ini yang orang panggil pluralisme. Anggap semua Ugama sama. Semua bawa, bawa ke syurga. Pluralisme. Pluralisme disebutkan oleh orang yang liberal. Liberalisme. Bermudah-mudahan. Tak apa eh. Kata tak apa. Boleh, boleh, boleh. Liberal. Membawa pahaman plural. Dan ini menyerang seluruh dunia. Ada tokoh-tokoh besar yang lahir di Indonesia, di Malaysia ini pun membawa pahaman ini. Semua agama bawa ke syurga. Habis kita tuan-tuan. Kalau beriktikat seperti itu. Perbezaan berkaitan agama kini dianggap perbezaan budaya. Sebab itulah pada zaman ini kita dapat lihat anak-anak orang Islam bertudung. Tanpa segan silu. Mengikut ritual agama lain. Puncanya adalah kerana kejahilan dan pengaruh normalisasi halus yang disebutkan tadi. Inilah bahaya pluralisme agama yang sedang melanda dunia. Semua orang dipengaruhi untuk terima bahawa ajaran semua agama adalah sama. Membawa keadil, ke, kebaikan dan keadilan kepada semua manusia. Kita bukanlah anti perpaduan. Tetapi ini bukanlah perpaduan yang dibenarkan oleh Islam. Ada banyak hadis Peristiwa yang menunjukkan Nabi sangat mementingkan keadilan, keharmonian dan kerukunan hidup dalam masyarakat bercampur Islam dengan bukan Islam. Malah kata Nabi, baginda sendiri akan menjadi pembela bagi orang bukan Islam yang dizalimi dan dinafikan hak di atas perkara yang mereka berhak. Begitu akhlak Rasulullah yang jelas membuktikan bahawa Islam sedia untuk hidup dengan suasana aman damai harmoni dan bertoleransi dengan orang bukan Islam yang baik dan tidak memusuhi Islam. Dalam konteks masyarakat majmuk di Kedah, kita tidak pernah meminggirkan masyarakat bukan Islam. Sebab itulah tema Kedah Sejahtera ni'mat untuk Semua kita jadikan dasar pentadbiran kerajaan negeri yang menunjukkan komitmen kita untuk membawa kesejahteraan kepada semua warga Kedah tanpa mengira kaum. Ugama apa atau apa jual latar belakang?